بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على صاحب الشفاعة نبي الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا، وأنت مولانا محمد رسول الله، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا الفهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافيتي يا أرحم الراحمين. نويت تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أما بعد، معاشر المسلمين مسلمات والزمرة المؤمنين مؤمنات حاضرين والحاضرات sekalian, para tetamunya Allah yang didoakan, mudah-mudahan senantiasa Allah kurniakan kebaikan dalam kehidupan, dituntun oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan terus diberikan perkenan hidayah wal inayah wal taufiq untuk melunaskan tujuan dan maksud asal kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan didoakan mudah-mudahan dengan keberadaan sebentar maghrib ilal isya di surau An-Nur ini akan bernatijah kepada kebaikan, keberhasilan, keberuntungan, di mana kita dipindahkan alam daripada alamul hayah ke barzakh, sebentar di barzakh, kemudian kita akan dipunggah berbondong-bondong ke yaumil mahsyar. Maka disitulah kita akan mengetahui di mana untung ruginya kehidupan yang kita jalani saat ini. Mudah-mudahan Allah berikan keikhlasan yang bertapak dalam hati untuk memahami lunas-lunas kehidupan ini, memperbanyakkan amal, mempertajamkan keyakinan. Dan mudah-mudahan dengan apa yang kita lakukan sampai ke saat ini akan mengundang maghfirah, rahmat daripada Allah Jalla Jalaluhu, dan insya-Allah dengan keberadaan di sini akan menjadi asbab untuk kembali Allah kumpulkan di dalam syurganya nanti, insya-Allah. Muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Barangkali dalam perjalanan tadi disambut dengan titisan hujan yang turun, dan kita bersyukur yang turun itu hujan.
Sedangkan pada satu belahan kutub dunia saat ini ada saudara kita seakidah, seiman, berkiblat pada arah yang sama, bertuhan pada zat yang sama, dan menjadikan panutan pada Nabi yang sama, yang barangkali pada saat ini sedang bermandi diturun dengan bom ataupun bedilan kaum kufar. Maka itu harus berkemampuan untuk menzahirkan daripada satu sisi hidup dalam iman, kerana ujian mereka itu adalah begitu sifatnya, perjalanan kehidupan begitu episodnya. Dan kalaulah saudara seakidah kita yang berada di Palestin meninggal kerana mempertahankan keagamanya Allah, maka syahid, orang yang syahid kita tahu hujung-hujungnya ke mana. Yang belum tahu, yang belum jelas, urusan kita di sini yang sedang diberikan nikmat yang begitu banyak, kiri kanan, atas dan bawah. Maka sebetulnya kalau kita ingin singkapi perjalanan kehidupan hari ini, pertembungannya cuma satu, iman dan kufur, keingkaran dan keimanan. Kerana kalau ditanyakan kepada saya, Ustaz, haruskah kita berangkat ke Palestin? Kerana mereka juga tidak ingin kita ke sana, hanya untuk, kalau kita ke sana hanya membebankan mereka. Cukup yang kita kirimkan itu adalah doa. Doa silahul mu'min. Doa itu senjata paling ampuhnya orang mukmin, tiang bagi langit dan bumi. Maka sebetulnya Allah hidangkan di sini saat ini, begini ceritanya, adalah untuk menguji iman kita. Tidak akan berlaku di atas muka bumi Allah wa ima sehelai daun yang gugur sekalipun, melainkan itu ketentuannya Allah. Adakah sukar bagi Allah untuk memberhentikan apa yang berlaku di Palestin? Tidak sukar bagi Allah. Sejenak Allah mampu takdirkan, diselesaikan. Terus mati orang yang memusuhi agama Allah. Tidak sukar bagi Allah kerana Allah yang mempunyai kehidupan ini. Tetapi kenapa terus dibiarkan? Apa yang sedang diuji oleh Allah? Betulnya ujian. Bagi yang melihat, baik yang berada di sana, baik yang jauh dari sana. Maka sebab itulah apa yang berlaku pada saat ini memberikan satu pemaparan, sudah tiba waktunya, sudahlah kembali kepada Allah. Begitu. Bahasa yang lebih lunaknya begitu, kembali kepada Allah. Tuan-tuan, dengan apa yang berlaku di Palestin saat ini, itu sebenarnya ujian tentang menyukat iman kita. Kerana tidak sedikit orang yang tumbuh di permukaan masyarakat kita hari ini yang meletakkan, oh itu sekadar perluasan kuasa. Bahkan tidak sedikit ada yang sudah berandai-andai untuk menyokong atau memberikan sokongan. Kalaupun tidak secara zahir, hatinya berbicara. Dan setiap orang itu harus menanggung. Kan ini gerak kerja Hamas yang lakukan. Padanlah kerana mendapatkan bedilan kembali daripada Israel. Kalau begitu yang dilafazkan, maka itulah bentuk pemikiran yang sedang berjinak-jinak dalam hatinya. Dan itu Masya Allah ancamannya berat. Palestin itu tentang iman. Bukan sekadar sekengkang tanah yang kita jadikan rebutan, bukan. Palestin itu adalah tentang keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agama yang sedang kita anuti. Perjuangannya itu bukan hanya merebut tanah. Walaupun dari sudut geopolitiknya terserahlah, tapi kita memahami Palestin itu adalah tentang haknya orang Islam. Yang kita pertahankan ini adalah tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan tuan-tuan, setiap kaum yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala ribuan tahun sebelum diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kenal Ad, kaum Ad. Tidak tersisa satu orang pun kaum Ad sampai ke saat ini. Tidak ada, sifatnya masih ada, ingkar kepada Allah. Tapi kaumnya tidak ada seorang pun yang dibiarkan hidup. Kaum Thamud tidak ada yang tersisa sampai ke saat ini. Sama dengan kaum Sodom. Kaumnya, orangnya telah dihabiskan oleh Allah. Sifatnya masih ada. Ad, Thamud, Sodom, itu dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada zamannya selesai. Tapi kenapa
makhluk bernama bangsa manusia Yahudi itu Allah biarkan sampai ke saat ini. Kalau tidak dibiarkan Allah, macam mana untuk mengukur iman kita? Satu daripada jalannya. Maka sejenak kita berfikir, kenapa Allah siapkan neraka? Sezalim mana manusia itu? Nah, itu. Sezalim mana sehinggakan Allah siapkan tempat yang tidak pernah akan mampu kita gambarkan bagaimana azabnya nerakanya Allah. Kalaulah kita kata, Masya Allah, ada manusia sanggup membunuh anak-anak. Hari ini dah 5,000 lebih terkorban. Anak-anak 4,000 lebih. Sanggup mereka membunuh anak-anak. Oh tuan-tuan, itu tidak ada apa-apanya. Dulu setiap hari kerja mereka itu adalah membunuh para Nabi dan Rasul. Itu makhluk terbaik yang pernah Allah utuskan ke atas muka bumi Allah ini. Kalau sekarang dia membunuh wanita yang tidak ada dayanya, yang lemah sudut fizikalnya, barangkali imannya lebih hebat daripada kita. Itu tidak ada apa-apa. Dulu ribuan tahun kerjanya adalah setiap hari membunuh para Nabi dan Rasul. Wajar kalaulah diutuskan kepada Bani Israel itu penisbahan, tuan-tuan. Penisbahan kerana harus berakar kepada definisi yang betul. Kerana kita juga mendengar di tengah-tengah masyarakat kita, jangan sebut Israel. Israel kan itu Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Kita memusuhi Israel bermakna kita memusuhi Nabi Allah Yaqub. Tuan-tuan, ada bezanya Israel, ada bezanya Yahudi, ada bezanya Ibrani, ada bezanya Zionis. Israel itu siapa, tuan-tuan? Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam gelarnya Abul Anbiya. Nabi Allah Ibrahim ada 4 isteri. Satu Sarah, Sayyidah Sarah. Yang kedua Hajar. Yang ketiga Qanturah, walaupun ada pendapatan, tapi kita mengkaji, memang di situ ada Qanturah. Dan ada Hajun. Ini dua ini jarang yang kita tahu. Jarang disebut ke masyarakat. Tapi bukan sepakat, tuan-tuan, sebahagian besar para ulama, ahli tarikh, ahli sejarah itu menyebutkan Nabi Allah Ibrahim ada 4 isteri, tetapi yang masyhur ada 2. Isteri pertama adalah Sarah, berkahwin sampai umurnya 90 tahun tidak dibekalkan Allah dengan zuriat. Sehinggalah berkahwin Nabi Allah Ibrahim dengan Hajar, Sayyidah Hajar. Berkahwin, maka Allah kurniakan Ismail alaihi salatu wassalam. Selepas tumbuh menjadi seorang remaja, umurnya sampai 14 tahun, sampai itulah baru Allah takdirkan Hajar dikurniakan zuriat namanya Ishaq. Ishaq ini seakar katanya dhahaq, artinya hak, terbahak-bahak. Kenapa Ishaq itu dinamakan Ishaq? Kenapa, tuan-tuan? Bila turunnya Jibril alaihi salam, Jibril alaihi salam dalam satu riwayat turun pergi bersama dengan Mikail. Berlepas dari perperizaan itu, Jibril turun sebelum pergi kepada tempat yang ingin dituju sebenarnya, ke kaum Sodom, kepada Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Nabi Lut ini anak saudara kepada Nabi Allah Ibrahim. Memang ada wujud satu zaman semasa Nabi yang berbeza, tapi Nabi yang berbeza di tempat yang berbeza. Nabi Allah Ibrahim kemudian di satu kawasan untuk kaum tertentu, Nabi Allah Ibrahim itu untuk Bani Israel. Walaupun belum ada lagi Bani Israel ketika itu, belum wujud penisbahan. Tapi kaum yang ingkar, yang Allah yang didakwahi oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wasallam. Ishaq, kenapa diberikan nama Ishaq? Bila mana Hajar didatangi oleh Jibril yang ketika itu Jibril menyerupai seorang lelaki, memberikan khabar, wahai Hajar, nanti engkau akan dapatkan zuriat. Maka berdirilah Hajar, diambil kedua telapak tangannya, ditepuk-tepuk muka ini sambil ketawa. Wajah ini yang 90 tahun, tuan-tuan. 90 tahun wajah ini akan dapat zuriat, tepuk-tepuk mukanya. Tanda yang cukup gembira. Tidak ada yang mustahil. Itulah kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Wajah ini yang Masya Allah, ada kereput ini, dapat zuriat lagi. Dia ketawa terbahak-bahak. Selepas itu Allah berikan anugerah Ishaq, orang yang cukup saleh, adik kepada Nabi Allah
Ismail alaihi salatu wassalam. Dan Ishaq inilah nanti akan berkahwin dan akan melahirkan sepasang bayi kembar. Abangnya nama Aisyu ataupun Ain ya Sad, Aisyu, dan adiknya bernama Yaqub alaihi salatu wassalam. Kemudian tumbuh besar, dihantarlah Aisyu ini ke satu wilayah yang lain dan Nabi Allah Yaqub ke satu wilayah yang lain. Nabi Allah Yaqub itu akhirnya tumbuh mewarisi kerasulan dan kenabiannya Nabi Allah Ishaq. Bermakna Nabi Allah Yaqub ini adalah cucu kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Yaqub ini kerana kegemarannya adalah berjalan malam. Kerana orang yang soleh. Nabi Allah Yaqub kegemarannya berjalan malam kerana ingin berkhalwah. Berjalan malam dalam bahasa Arab disebut dengan israr. Kan kita sebut isra, berjalan malam artinya. Kerana beristilah Isra wal Mi'raj. Isra itu artinya berjalan malam. Kerana orang sezaman dengan Nabi Allah Yaqub itu melihat kalau Yaqub ini gemar berjalan malam. Menyendiri berjalan malam, pergi bertahajud, berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala. Membajai nilai iman, maka disebut dengan Israil. Ini orang yang digelarkan Israil itu hamba. Isra itu dalam satu pemaknaan hamba. Tetapi akar katanya daripada orang yang gemar berjalan malam untuk menzahirkan kehambaannya. Maka gelar Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam itu adalah Israil. Satunya Isra artinya hamba, Il itu Tuhan, Allah. Satu lagi Israil itu ada ulama lughah mengatakan diambil kerana kegemarannya Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Israil itu adalah nama lain bagi Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Tetapi kenapa kita dilarang sebut yang ini? Kerana ada ulama sejak beberapa ratus tahun selepas itu tidak lagi diberikan pemaknaan. Kerana orang sebut Israel itu yang dirujuknya adalah negara bangsa yang haram itu. Saya insya-Allah sampai kiamat tidak mengiktiraf Israel itu sebagai sebuah negara. Sampai kiamat. Siapa kita kalau Allah juga tidak mengiktiraf mereka itu ada hak atas muka bumi Allah ini. Siapa Yahudi? Lain lagi, tadi Israel penisbahan kepada Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Kerana saya berikan ini sebagai mukaddimah tuan-tuan kerana ada yang tumbuh di tengah-tengah masyarakat kita kekeliruan tentang pemaknaan itu. Maka kita berikan penjelasan. Yahudi itu adalah nisbah kepada salah seorang anaknya Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Yaqub ada 4 isterinya. Isteri pertama melahirkan 6 orang zuriat, isteri kedua, isteri ketiga, isteri keempat. Isteri kedua itulah Rahil. Rahil inilah yang akan melahirkan 2 orang, iaitulah Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam dan adiknya Bunyamin. Rahil ini yang disebutkan dalam keempat-empat isteri itu dia yang paling cantik. Kerana Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam itu bila berkelana bertemu dengan anak saudara kepada Nabi Allah Ishaq itu. Asalnya ingin berkahwin dengan kakaknya. Kalau tak ingat saya namanya adalah Laban. Tapi Nabi Allah Yaqub itu berkenan kepada Rahil yang dia awal jumpa itu, tetapi kerana permintaan daripada ayahnya Rahil itu kahwin dengan kakak dulu, dapat 2 orang anak. Kemudian baru berkahwin dengan dengan Rahil itu dapat 2 orang anak. Yusuf dengan Bunyamin. Anak daripada perkahwinan yang pertama sebelum pergi berkelana itu. Perkahwinan pertama itu melahirkan 6 orang zuriat. Anak yang keempat itu namanya Yahuza itu anak daripada Nabi Allah Yaqub alaihi salatu wassalam, isteri pertama, anak yang keempat. Kerana orang ada sebahagian daripada suku bangsa itu tidak mampu menyebutkan huruf dal. Kerana bila mana huruf dal dia jadi dal. Sama dengan sebahagian daripada kita dulu orang tak boleh sebut huruf dal. Dia akan jadi dal. Samanya dikir itu asalnya dia zikir, tapi akan jadi dal. Dikir itu asalnya zikir, zakara yadhkuru zikran, zikir. Tapi ada orang tak ada sebut dal, dia sebut dal, jadi dal. Asalnya Yahuda daripada kaumnya, daripada baninya Yahuza jadi Yahuda. Penyebutan itu. Sampai ke sini penisbahan kepada anak cucunya Yahuda itu menjadi Yahudi.
Dan itu kebelakangan. Kalau orang Yahudi menisbahkan itu tanah asal mereka itu mimpi, angan-angan. Kerana Yahudi itu datang kemudian. Palestin itu hak miliknya orang Islam dah lama di situ. Kerana di situlah satu-satunya tempat yang paling banyak disemadikan jenazah ataupun jasad manusia terbaiknya Allah. Terkumpul di situ Ibrahim alaihi salatu wassalam di situ. Nabi Allah Yunus di situ alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Musa di situ alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Yusuf, Nabi Allah yang sebenarnya daripada jalur Yahudi itu cuma 3 orang Nabi daripada 124,000 orang Nabi. Nabi Isa alaihi salatu wassalam, Nabi Ishaq, bukan Nabi Allah Isa, Nabi Allah Yahya, dan seatas lagi tu. Ada 3 orang saja tuan-tuan. Yang ke atas, yang hujung sebelum kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Maka kalau ini mengatakan ini tanah asal, bukan. Mereka itu yang sedang berperang, yang sedang memusuhi umat Islam itu bukan asalnya. Yahudi mereka menentang apa yang mereka lakukan. Yahudi Ortodoks yang ada di Palestin itu mereka menentang. Kalau perhatikan, jangan percaya sangat kepada media saat ini. Dikatakan Yahudi yang betul berpegang kepada kitab mereka itu menentang. Yang sekarang memusuhi Islam itu adalah Zionis. Mereka itu mengamalkan kitab Talmud. Kalau tuan-tuan pernah baca itu, memang anjurannya adalah memerangi umat Islam. Dan mereka meyakini barang siapa yang memerintahnya Baitul Maqdis, Al-Aqsa, mereka akan menaungi dunia. Mereka meyakini itu. Mereka meyakini bahawa orang yang mampu memerintahnya Al-Aqsa, mereka akan menaungi dunia. Sejak jatuhnya kerajaan Turki Uthmaniyah. Tuan-tuan, selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diganti dengan Khulafaur Rasyidin yang berhujung di Sayyidina Hasan ibn Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kemudian disambung lagi dengan kerajaan Umayyah, sama kerajaan Abbasiyah, kemudian disambung dengan kerajaan Uthmaniyah yang berhujung di Turki, jatuh pada 1924. Sejak daripada itu Islam tidak menggenggam dunia. Sampailah 1948 tertubuhlah kerajaan haram itu. Yang asalnya tumpang-tumbangan, itu pelarian. Makhluk yang paling awal melarikan diri kerana kedegilan, kerana tidak ada susilanya sebagai manusia, makhluk itu, bangsa itu. Dan sejarah tidak boleh dipadam. Sehebat mana pun mereka membangun teknologi, silakan, tapi sejarah tidak boleh dipadam. Dan begitu ketentuannya, yang kita pertahankan hari ini adalah tentang bagaimanapun itu telah termaktub dalam ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Allah sisakan sebahagian daripada mereka untuk menguji iman kita. Allah tinggal sebahagian daripada makhluk-makhluk itu adalah untuk meletakkan apa yang kita perjuangkan, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang kita harus lakukan? Doa. Apa yang kita harus lakukan? Pertebalkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau tanpa kita, ini apa urusan sebenarnya kita dengan Palestin? Kalau tanpa doa kita sekalipun, tuan-tuan, ini secara rumus. Kalau kita tidak mengangkat tangan berdoa, mengaminkan doa kunut nazilahnya sang imam, kalau kita tidak mengaminkan doa, itu tidak akan pernah membatalkan apa yang telah ditentukan oleh Allah. Apa ketentuannya? Satu saat Islam akan mendapatkan kemenangan di sana. Bersama ataupun tidak bersama. Saat ini adalah tercatat ataupun tidak nama kita di situ. Sibuk sekarang, tercatat ataupun tidak. Sampai ke saat ini, nama kita dalam perjuangannya mengangkat kalimatul haq. Bahkan tidak sedikit, ini kawan-kawan kita, tuan-tuan, bila tengok banyak-banyak gambar-gambar, ada yang bayi yang terketar, ada yang meninggal dalam keadaan berdiri, tuan-tuan. Ada kawan-kawan kita tengok, ni dahsyat lagi ni. Dahsyat lagi. Jadikan permainan itu, tuan-tuan. Masya Allah. Saya tak tahu, tuan-tuan, kalaulah sampai kita melihat tangisannya saudara seakidah kita, dan hati kita belum menangis bila mana kita bacakan doa kunut, hati kita doa kunut nazilah mendoakan kepada saudara kita di sana, hati kita belum mampu menangis. Kan kita pertanyakan, sebenarnya hati yang bagaimana yang kita miliki saat ini? Itu yang harus kita pertanyakan. Hati yang bagaimana yang kita ada saat ini, sebegitu kerasnya. Itu yang kita sibukkan. Kenapa ya Allah, sedang orang lain Masya Allah sibuk untuk memperjuangkan bersolidariti bersama Palestin, kenapa kita relax saja? Hati yang bagaimana yang sedang kita miliki saat ini? Maka perjuangan kita itu tidak harus ke sana, tuan-tuan. Doa, dakwah, sebarkan kepada anak-anak kita. Palestin itu bukan tentang perluasan kuasa. Palestin itu adalah fil ardi syam, akan terus berlangsungnya badar model. Di situ tidak akan berita buruknya, tuan-tuan. Di situ tidak akan pernah padam surutnya peperangan.
Bahkan ada riwayat sampai kepada kita, awal daripada hamparan yang mahsyar, tempat yang pilih-pilih di situ. Yang berlaku di situ, kalau kita tanyakan setiap orang Palestin, baik yang kecil mau, perjuangan mereka adalah untuk mempertahankan Palestin, mempertahankan Al-Aqsa. Jalan cerita kita lain tuan-tuan, jalan cerita dia lain. Perjuangan kita di antara lapar dan kenyang. Lapar menunggu waktu kenyang. Pertarungan kita di antara tidur dan jaga. Dan insya-Allah akan panjang umur jaga lagi. Antara sejuk dan panas. Ini sekejap. Pertarungan mereka di antara hidup dan mati. Sedang baca Quran, di atas itu ada bedilan-bedilan. Maka satu saat, Masya Allah, apa yang tidak Allah berikan kepada kita saat ini. Sama sampaikanlah kepada kawan kita yang barangkali sampai ke saat ini sudah berbulan tidak datang ke masjid. Barangkali last kita kelihatan dia ke masjid waktu puasa dulu, Ramadan. Ada orang Masya Allah dah lama tidak salat subuh berjemaah. Ada orang yang sampai ke saat ini, rakan kita, teman kita, jiran-jiran kita, barangkali ahli keluarga kita belum tahu Isya itu berapa rakaat. Tuan-tuan insya-Allah. Dan kita akan belajar apa yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perteguhkanlah keimanan kita kepada Allah. Urusannya cuma itu, tuan-tuan. Orang yang akan sanggup bersolidariti zahir wa batin adalah orang yang faham tentang urusan agama. Orang yang meletakkan iman, orang yang meletakkan Allah sebagai maksud, wawasan, gagasan kehidupan. Maka apapun yang berlaku kepada umat Islam, maka berarti itu juga berlaku kepada diri. Nabi menyebutkan, Masya Allah, sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Li nafsi. Tidak akan beriman, tidak sempurna iman, tidak beriman, kata Rasulullah, sebelum dia mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya. Kalaulah tidak ada hadis-hadis yang lain, tidak ada maqalah para ulama yang lain, cukup dengan hadis ini. Cukup dengan hadis ini untuk kita menyatakan kita bersama-sama. Dan dengan apa cara yang kita mampu, tuan-tuan. Berikan sumbangan. Kalau tidak RM50, tuan-tuan, silakan 500. Kalau tidak RM10, 100, tuan-tuan. Walaupun nanti saya bagi ketah tangan saya, Ustaz, silakanlah. Itu adalah barangkali saham akhirat kita, tuan-tuan. Tapi yang paling penting adalah tentang urusan dakwah, tuan-tuan. Doa, dakwah, donation. Saya pergi ke mana-mana sekarang ini, saya sebutkan ini, tuan-tuan. Dakwah itu sampaikan kepada anak-anak kita. Sampaikan kepada anak kita, kita hidup itu berada di hujung-hujung garisannya keduniaan. Bukan bermakna ini menakutkan selepas ini tak payah pergi kerja, tuan-tuan. Itu ibadah kita. Tetapi jangan pernah kita lupa apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara ketentuannya Allah, Al-Aqsa itu hak miliknya orang Islam. Nasib baik mereka ada untuk mempertahankan. Kalau kita semua wajib pergi ke sana. Tapi cukup dengan mereka yang mempertahankan. Kalau mereka ada orang yang seantara dunia, golongan-golongan Zionis mengatakan, oh Al-Aqsa itu di bawah naungan mereka. Bohong. Sampai sekarang Al-Aqsa orang Islam yang mempertahankan. Tu tengok Rook of Dome, apa yang kita terkabulkan dengan Rook of Dome itu. Masih gold. Itu bukan Al-Aqsa. Al-Aqsa itu di belakangnya, di tepinya. Tengoklah daripada mana angle kita. Di belakang itu yang berwarna hitam itu. Yang ada sebahagian tiang-tiangnya itu dah rubuh, tuan-tuan. Dan itu sampai sekarang mereka tidak mengawalnya. Orang Islam lagi. Dan sampai kiamat insya-Allah. Sampai keluarnya, sampai tumbuh besar dan menjadi pimpinan kepada kaum muslimin, Imam Mahdi. Sampai ke saat itu. Sampai turunlah kembali Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Dan kalau sampai ke tahap itu, tuan-tuan, akan selesai kehidupan di atas dunia. Yang kita sibukkan setiap malam yang kita hidup ni sampai 50 tahun, 60 tahun. Angkanya berapa sangat, tuan-tuan? 60 tahun, 70 tahun. Atau kita mengharapkan, tuan-tuan, ataupun kita masih mengharapkan kehidupan ini sampai 100 tahun lagi. Siapa yang meyakini kehidupan di atas dunia ini 100 tahun lagi? Kalau tuan-tuan sempatnya 100 tahun, kalau di sini ada orang yang sempatnya 100 tahun lagi, alhamdulillah. Tapi kita berdoa supaya kita diwafatkan oleh Allah sebelum Dajjalnya keluar. Kerana Masya Allah, kalaulah kata nanti saya akan bertahap, tahan hidup, berikan kesihatan untuk saya lawan Dajjal. Tuan-tuan, begitu bukan yang disampaikan oleh Rasulullah. Doakan supaya kita tidak hidup bila mana Dajjal keluar. Kerana kita tidak tahu iman yang kita miliki saat ini sebagus mana. Jadi apa yang perlu kita lakukan? Ustaz, kalau ditanyakan, Masya Allah, jaga iman kita. Datang ke masjid, salat, dipelihara salat. Banyakkan zikir, istighfar. Banyakkan salawat.
Banyakkan qiraatul Quran, berikan pesan, duduk, bina keluarga yang baik, bersensitiviti dengan orang Islam. Itu yang harus kita lakukan. Walaupun yang kisahnya di sana, tapi di sini ujian iman tetap. Datang pengajian, dakwah, solat berjamaah. Sabarkan kepada kawan-kawan kita, jiran-jiran, tetangga. Supaya tidak ada keselamatan pada hakikat keselamatan itu, kedamaian itu, ketenangan itu, melainkan hati ini bertaut kepada cinta kepada Allah di situ. Kalaulah kita hidup di tempat yang paling selamat sekalipun tuan-tuan, kalau hati ini kotor, tidak ada ketenangan di situ. Tapi kalau kita hidup di tempat yang Masya Allah ada bergilan di situ, ada runtuhan sekalipun, kalau hati itu dekat dengan Allah, itu situlah tempat yang paling indah. Tapi kalau kita nak pergi kepada maqam itu, tidak akan pernah sampai kalaulah tidak melalui jalurnya bil ilmi. Kalau dah kita dihantarkan ke sana tuan-tuan, keyakinan kita tidak kepada Allah, kita tidak akan berjuang di jalannya Allah. Dan kita cuma menunggu nanti datang sekejapnya ni flight terus balik. Perjuangan kita di sini, perjuangan mereka di sana. Perjuangan di sini adalah tentang urusan iman kita, tentang urusan amal kita. Itu yang harus kita sibukkan, itu yang harus kita berikan penekanan, fokus. Maka dalam bahasa yang mudah tuan-tuan, sudah-sudahlah kembali kepada Allah, kembali taat kepada Allah, istighfar supaya Allah menggugurkan dosa-dosa kita sebelum kita dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada kesempatan ini kita cubalah mengambil manfaat daripada waktu untuk kita melihat satu daripada maqalah ilmu yang pernah disampaikan oleh baginda Nabi SAW dan terakam di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Al-Imam An-Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Belum isya kan? Masya Allah. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada memberikan pelajaran, sayati ada memberikan pemaparan, ada memberikan satu signal. Sayati zamanun, akan sampai, akan hadir, akan tiba satu zaman, satu masa. Ala ummati, dispesifikkan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas umatku. Siapa umatnya Rasulullah? Masya-Allah, kita umatnya Rasulullah. Bagaimana keadaan umat itu? Kata Rasulullah, yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Mereka itu mencintai 5 perkara, dan kecintaan kepada 5 perkara itu menyebabkan mereka lupa akan 5 perkara. Masya Allah, boleh jadi zaman itu dah sampai dan umat itu, orang itu adalah kita. Lalu Rasulullah SAW memberikan sifat bagaimana keadaan orang itu, apa yang mereka cintai dan apa yang mereka lupakan. Satu, Rasulullah menyebutkan yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-'uqaba. Kaum itu, umat itu, di zaman itu mereka mencintai dunia sehingga melupakan al-'uqaba. Yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-'uqaba. Mereka mencintai pulut hambat pagi, petang, siang dan malam. Maksud, tujuan, matlamat kehidupan sehari-hari, meniti dan saat demi saat, maksudnya adalah dunia. Sehingga melupakan al-'uqaba, nama lain bagi akhirat. Akhirat itu banyak namanya. Yaumil qiyamah, yaumil waqi'ah, yaumil ma'ad, al-'uqaba, banyak namanya. Maka sebab itu ingatkan, apa pun yang kita lakukan harus bermanfaat kepada akhirat kita. Kalau kita lakukan sebatas semata-mata maksud kepada dunia, maka kita telah tertipu. Tidak ada beza kita dengan orang di luar daripada kandangnya Islam. Kalau kita bekerja sekadar untuk mendapatkan wang gajian, maka orang yang di luar daripada tabir Islam itu, Masya Allah, sekarang payah nak sebut tuan-tuan, disebut kafir, bermasalah, disebut non-Muslim, tak sampai maksud. Jadi bukan nak berpolitik tuan-tuan, tapi kadang-kadang kita yang mewujudkan polemik kita. Kalau Ustaz nak sebut mana Ustaz? Kafir. Tapi kita tidak sebutlah pada depan orang Muslim, tapi kerana kita, Masya Allah, mereka faham. Kita juga ada tanggungjawab tidak menyakiti mereka. Tapi kalau dia tanyakan, siapa saya Ustaz? Dari sudut agama? Kafir. Sama. Tapi dia tidak akan bertanya kerana lunaknya personality, atribut moral kita. Tapi kalau sebutan itu untuk menyakiti dia adalah untuk, Masya Allah, itu dilarang. Tapi tetap sebutannya tetap kafir. Kalau orang yang dulu bertutur dalam bahasa Arab, yang paling paham tentang ilmunya bahasa Arab, tak marah disebut kafir.
Orang yang datang kemudian bahasa Arabnya tak faham, pernah belajar bahasa Arab pun tak, tapi malah disebut kafir. Tapi bukanlah bermakna kita menyebutkan disebutkan hanya untuk memusuhi. Itu dua hal yang berbeza, tuan-tuan. Ada orang menjadikan bahasa itu adalah untuk memusuhi. Tidak. Kita ada tanggungjawab kepada mereka. Ini bukan isu politik, tuan-tuan. Saya tidak ada urusan dengan politik. Tapi kita sebutkan daripada jalur-jalurnya ilmu. Untuk membezakan. Bukan kamu kafir. Bukan. Kafir itu adalah orang yang tidak mengangkat Allah sebagai Tuhan. Selesai di situ. Dan kita di situ tidak ada ruang kompromi. Kita mencintai mereka itu sebatas tentang urusan makhluk. Ada nilai-nilai hak-hak manusia. Tapi kalau tentang urusan iman, kita tidak berkompromi tentang urusan iman. Silakan kamu dengan agama kamu, kami dengan agama kami. Dan batasnya jelas. Dan kita boleh hidup rukun dan damai. Kerana Islam itu, Masya Allah, rumusnya tuan-tuan. Ini Al-Quran. Kaji, silakan. Dan tidak pernah disekat sampai ke saat ini. Silakan. Kalau kamu ada keraguan, silakan kaji. Carikan. Sampai ke saat ini, dibuka cabaran itu. Sekalipun kalaulah ditemukan, kita sebutkan dakwah, kita sebutkan tentang sifatnya Allah, tentang sifat kebaikannya Allah, keagungan, kemuliaan Allah telah disampaikan. Mereka tidak menerima. Silakan dibuat pilihan. Ini buat pilihan, kita telah sampaikan. Urusan kita bukan untuk memberikan hidayah. Hidayah itu miliknya Allah. Kita sampaikan, saya tetap tak nak terima. Silakan, pilihan telah dibuat. Tetapi pilihan itu harus akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Selesai. Kita dah ajar, sebenarnya tenang hidup. Kita sampaikan, kita berikan dakwah, kita berikan apa yang sebaiknya, yang sesuai dengan kemampuan kita. Selebihnya itu bukan kemampuan kita untuk mengatakan, kamu harus terima. Tidak. Jangankan di orang yang di luar daripada tabir Islam, sama dengan masyarakat kita sekalipun. Jomlah sekali-sekala kita ke masjid, ada pengajian, ada majlis ta'lim, kita berikan santapan juadah kepada rohani kita. Silakan. Selesai urusan kita. Urusan dia pula nak datang, silakan. Tak nak datang, itu pun jangan dipaksa-paksa. Mainkan anak kita, kerana saham akaun pahalanya itu kepada kita. Mainkan dengan isteri kita. Kalau isteri bila suami kata solat di rumah kamu, maka selesaikan, itu tanggungjawab, maka itu kewajipan. Tapi kalau diizinkan, afdal di sini. Tapi yang paling kemuncak kepada afdal di rumah. Tapi kalau diizinkan, silakan. Di sini pun ada yang tidak boleh didapatkan di rumah. Berjemaah, datang beriktikaf. Senang. Ustaz, saya tak boleh sembahyang di surau, suami saya tak bagi. Maka di rumah. Tapi tidak berhenti di situ, tuan-tuan. Walaupun benar Islam itu menganjurkan para isteri itu solat di rumah, tetapi dipersoalkan suami yang bagaimana tidak menggalakkan isterinya ke rumahnya Allah. Di situ pula. Tapi kalau suami membenarkan, Masya Allah, di sini adanya ta'aruf, di sininya ada silaturahim, terkumpulnya di sini, ada batasan lagi. Jangan terlalu jumud dalam kita meletakkan doktrin beragama. Saya mendengarkan agama mengajarkan afdalnya solatnya wanita itu di rumah. Tidak berhenti di situ. Ilmu itu tidak berhenti di situ. Solatnya ke rumah, kalaulah ada fitnah yang berluas, yang melata, mudah ke sana ke sini. Tetapi kalaulah pergi bersamanya, bersama suami, sebagai motivasi anak-anak untuk beragama, sebagai untuk tujuan bersilaturahim, mengambil manfaat barakah yang turun di surau masjid, maka Masya Allah afdalnya di sini. Dan jarak perjalanan itu tidak menyebabkan fitnah melata yang, Masya Allah. Ada urusan-urusan yang lain, ada hal-hal yang lain yang harus kita penuhi juga. Bukan mengambil daripada satu dalil terus membuat hukum. Okay, orang kita banyak ke situ. Orang kita ni bergaduh tentang kedangkalan. Siapa yang paling dangkal ilmunya, maka dia angkat ke permukaan. Setelah kita dihujani dengan sah tak sahnya kahwin, ada hukum, ada sifat hukum. Tapi kalau ditanya tentang sifat hukum, kalau ditanya hukum, maka kita tidak boleh merekayasa tentang hukum. Hukum itu qat'i, maka kita jelaskan. Kalau kerana mu'tamad dalam pendapatnya bermazhab Syafi'i, maka kita itu diragui syubhat kerana tidak ada perkataan nikah. Kalau dipaksa-paksa kita untuk menyebutkan, begitu hukumnya. Tapi Ustaz ada pendapatnya, itu silakan pilihan. Sifat hukum itu pilihan kamu. Ada ulama mengatakan sah. Alhamdulillah, silakan. Kalau sah, alhamdulillah.
Tapi kalau ditanya kita, maka itu pendapat, bukan pendapat kita. Saya tidak ada pendapat. Dan ulama-ulama sampai ke saat ini pun mereka meyakini, mereka juga berpegang kepada pendapat yang telah dimuktamadkan. Sekalipun kalau hukum mana pun kami telah memilih ke mengatakan sah. Tenang-tenang, silakan kamu dah buat pilihan. Tapi kalau tanya pendapat kita, maka kita berikan. Kita tidak berkompromi. Tetapi saya meyakini itu, dan kita berpegang kepada ulama mengatakan sah. Silakan. Keyakinan kamu. Begitu tuan-tuan. Kalau sebetulnya mudah dalam kita, tapi jangan bermudah-mudahan. Jangan bermudah-mudahan. Kerana dia pergi kepada hanya memilih yang mudah-mudah, itu dilarang juga dalam agama. Mencampur aduk juga dilarang. Talfiqul mazhab itu juga dilarang. Itu perbahasannya panjang. Disitulah khazanah ilmu yang akan berlaku pertembungan khilaf yang banyak, tuan-tuan. Tapi sebenarnya khilaf itu rahmat. Khilaf itu rahmat. Meleret pula tuan-tuan. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-'uqbah. Tuan-tuan jangan tanya saya lanjutan pada mana kedudukan yang sampai situ sudah, tuan-tuan. Dah kahwin, dah dapat surat dah pun. Tapi dijadikan pelajaran. Dijadikan pelajaran, masya-Allah. Apapun agama itu memberikan tuntunan. Janganlah sampai satu pihak dalam satu waktu kita berpegang kepada jumhur, tapi bila mana pergi kepada perkara-perkara yang lain, kita memilih selera kita. Itu yang dilarang. Dalam bab ini kita memilih jumhur. Jumhur mengatakan sah. Tapi kalau bab-bab yang lain, maulid. Kalau bab yang baca Yasin malam Jumaat, menyebut Sayyidina, itu pun jumhur. Kenapa kita menolak? Itu yang kadang-kadang di situ ketidakadilan dalam kita menyusun disiplin ilmu kita. Saya tidak bermaksud mana-mana, masya-Allah, tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan faham, fahamlah. Ini kita berpegang kepada jumhur. Tapi kalau bab yang lain, kenapa kita tidak berpegang kepada jumhur? Ini pada medannya orang-orang ilmuwan. Kenapa dalam bab kita menyebut Sayyidina, zikir berjamaah, membaca doa berjamaah? Kenapa dalam bab qunut? Kenapa bab itu kita tidak memilih jumhur? Sedangkan jumhur muktamad memilih itu bahagian perkara-perkara yang dibenarkan, disunnahkan. Kenapa kita tidak berpegang kepada jumhur? Tapi dalam bab ini kami berpegang kepada jumhur. Kan tidak adil itu. Tapi kalau kita berpegang kepada mazhab lantak kami, maka dipersilakan. Agak kasar juga tuan-tuan, insya-Allah. Bukan. Tapi sudah tiba masanya kita kembali kepada silakan dengan sesuai. Mereka juga ada hujah, kita juga ada hujah. Bila mana satu keadaan kita juga menuntut akan hormati hujah kami, dan kita juga hormati hujah mereka, kan senang hidup. Di sini lepas ini kita buat bacaan Al-Mulk. Ada orang yang masya-Allah panas. Kenapa baca Al-Mulk di masjid, kenapa tidak di rumah? Kalau saya jawab, di rumah bagus, di masjid pun bagus. Kalau orang yang jenis di rumah itu masih membaca Al-Mulk, alhamdulillah. Tapi kalau di sini ada orang yang memang istiqamah kalau di rumah, dia tak pegang Al-Quran tu. TV, UFC, MMA, YouTube. Itu masya-Allah itu. Saya tidak ada urusan UFC itu. Saya tak tengok tuan-tuan, tapi kita baca. Islam tidak menang, tuan-tuan, di sampai ke saat ini. Tapi Islam UFC menang. Islam Makawi, apa nama tu? Islam tu menang dengan Noski. Saya tak tahu, tuan-tuan, yang tahu-tahu. Wa yuhibbuna ad-dura. Lanjut daripada baginda Nabi SAW menyatakan, sayati zamanun ini tadi, yang pertama adalah mereka mencintai dunia dan mereka melupakan al-'uqbah akhirat. Yang kedua, Rasulullah mengatakan yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura. Kaum itu, bangsa itu, umat itu, waktu itu mereka lebih mencintai rumah-rumah mereka sehingga melupakan kubur mereka. Masya-Allah, indahnya bahasa Arab. Yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura. Kalau boleh, apa yang ada di rumah dipersiapkan dengan nyaman, aircon. Kalau tak ada panas, dipasang aircon. Bukan dilarang bagi tuan-tuan. Siapkan supaya kita tenang hidup di rumah. Kita tenang, nyaman membina keluarga di rumah. Antara masalah sosial, kebijakan, masalah prestasi, masalah sosial, masalah akhlak, anak-anak kita di sekolah, hampir 90% puncanya daripada rumah. Kerana mereka tidak tenang di rumah. Keadaan rumah tidak membantu mereka untuk
support system yang bermasalah. Saya selalu turun ke sekolah-sekolah. Baru balik daripada ni pergi ke UTP, ke UUM tuan-tuan. Pergi sekolah-sekolah hampir. Minggu depan kita pergi ke SBPI Selanda. Kita pergi hampir sebulan 2 kali pergi ke sekolah tuan-tuan. Kita tanya cikgu-cikgu. Kebanyakan pelajar yang bermasalah itu kerana masalah daripada rumah. Kadang-kadang maghrib itu mereka tak tahu. Ibu dan ayah pun tak ada di rumah di maghrib. Macam mana kami cari rezeki? Anak-anak apatah lagi. Mak ayah pun tak tahu maghrib ni waktu ke mana tuan-tuan. Mereka ada yang terkumpul di bawah flat. Duduk dengan kawan-kawan. Mereka lebih mencari kawan. Awas tuan-tuan. Kalau di usia belasan tahun, kecenderungan hati mereka bersama dengan kawan-kawan, itulah tapak awal akan berlaku kehancuran kepada kehidupan mereka. Kerana waktu ketika itu mereka berada di rumah. Macam mana mereka nak betah di rumah kalau keadaan rumah itu tidak membantu mereka dalam urusan belajar? Maka itu tanggungjawab ibu dan ayah kita wujudkan tuan-tuan tempat yang selesa anak-anak kita untuk berada di rumah. Ajarkan mereka tentang akhlaknya adik-beradik, makan bersama-sama tuan-tuan. Ini penting tuan-tuan lebih tahu, lebih faham ni. Masya-Allah, rumah itu adalah punca daripada anak-anak bermasalah. Bagaimana kita melengkapkan, mempersiapkan rumah-rumah kita itu, seperti itulah kita harus mempersiapkan rumah kita dalam kubur. Kita nakkan tempat tidur yang selesa, kita nak ruang yang luas. Seperti itulah kita mengharapkan di kubur, di barzah kita lagi lebih tenang, lebih nyaman, lebih indah daripada itu. Tetapi manusia ini yang dimaksudkan oleh Rasulullah, mereka menyibukkan rumah mereka itu dipersiapkan, kalau boleh sofa yang paling mahal, yang paling empuk, sehingga lupa untuk mempersiapkan rumah mereka di barzah nanti. Ini bacaan al-mulk, itu peguam kita di alam barzah. Ini solat berjamaah yang kita sedang siapkan adalah mahligai kita di barzah. Mahligai kita di yaumil mahsyar, di dalam akhirat nanti tuan-tuan. Itu yang kita siapkan. Sebagaimana kita bersungguh untuk siapkan rumah kita dengan segala kelengkapan, begitulah harus kita persiapkan rumah kita di dalam barzah nanti. Tapi ada orang, kalaulah persiapannya adalah sebatas urusan rumah di atas dunia, maka dia itu termasuk daripada apa yang telah disebutkan oleh Rasulullah SAW. Yang ketiga, wa yuhibbunal mala wa yansawunal hisaba. Umat itu, kata Rasulullah, pada waktu itu mereka itu mencintai al-mala, harta mereka. Pulun habis-habisan. Apapun yang bagaimana caranya, tak kisah, lantaklah, yang penting dapat untung. Dapat duit berjuta-juta. Sehingga kan mereka melupakan wa yansawunal hisaba, hitungan hisab, pertanggungjawaban di hadapan Allah. Sekarang musim tipu-tipu tuan-tuan. Orang sanggup melakukan apa saja, termasuk yang digadaikan itu maruahnya. Budak-budak 17 tahun, lebih muda daripada itu ada, 13 tahun, 14 tahun. Sekarang 14 tahun, 15 tahun dah macam mak budak. 16 tahun, 17 tahun, masya-Allah sekarang ni tipu-tipu, kumpul duit. Kalau dah kaya sangat tak adanya tonton tunjukkan orang duit macam tu. Kalau dah betul-betul kaya, ini upah jet semata nak tipu, bersungguhnya manusia nak tipu manusia. Akhirnya join bisnes dengan forex, trading, macam-macam. Halal ke Ustaz? Masya-Allah, kita tidak berfatwa, kita pergi kepada fatwanya. Fatwa mengatakan forex itu adalah hal yang diharamkan. Maka kita berpegang kepada hal yang diharamkan. Ruang-ruang kerja yang lain masih banyak. Kerana kita tidak tahu, ketidaktahuan daripada mana jalurnya, ke mana, daripada mana dan ke mana. Maka itu hal yang syubhat, tinggalkan. Ini tipu sana sini, berniaga, curangi perniagaan itu, zalimi haknya orang. Banyak tuan-tuan zaman sekarang. Kes penipuan itu di sana sini. Umrah, tak umrah, tak ada. Mana ada cerita. Ada juga bila kata, Ustaz kalau kita tak buat begitu, Ustaz, tak adalah zaman sekarang kalau orang kita tak senang, orang tak datang cari kita. Orang tak tengok begitu. Apa disibukkan orang tengok kita? Kalau kita tak buat benda-benda yang menimbulkan kontroversi ni, orang kita takkan famous. Ada urusan apa dengan famous tu? Masya-Allah, kalau dipahami keberuntungan kita itu terukur. Sekarang orang nak mendapatkan famous dengan satu jalan. Dulu orang famous dengan kebaikan, dengan pandai famous, dengan baik orang famous. Sekarang ni orang famous dengan kebodohan. Makin bodoh, makin famous. Makin kuat tipu orang, makin senang disanjung orang. Kita tak tahulah dunia mana yang kita hidup sekarang. Itulah dunia. Makin baik, makin cepat dicaci maki orang. Lebih terbuka, lebih diangkat, lebih dilihat.
Tapi bila orang lihat, tutuplah. Masya Allah, tuan-tuan, kita di dunia itu. Bila ujian ini datang, dia tak kira serban, tak serban, tuan-tuan. Kalau hati ni tak dibenting, Masya Allah. Kalau dah pergi selalu keluar TV, Masya Allah, ni hati. Hati itu mudah sangat, tuan-tuan. Ujian itu tak berat, Masya Allah. Maka waktu itu mereka lebih mencintai harta mereka. Perhatikanlah, tuan-tuan, harta kita dari mana dan ke mana, tuan-tuan. Wa yansawna al-hisab, dan mereka melupakan hitung-hitungan hisab di hadapan Allah. Seterusnya yang keempat sikit lagi, tuan-tuan. Wa yuhibbuna al-iyala wa yansawna al-hura. Umat itu di waktu itu mereka lebih mencintai al-iyala, anak isteri mereka. Ini maksudkan di sini apa yang ada di rumah mereka, anak dan isteri mereka. Wa yansawna al-hura, sehingga melupakan apa yang Allah siapkan dalam syurganya nanti, bidadari-bidadara nanti. Apa maksud di sini, tuan-tuan? Bila isteri kita tidak menutup aurat, sang suami membiarkan kerana sayang, kita sayang, kita sebut, tapi ini hak dia lah tu. Ni kenapa tak ajak suami bila suami tak solat? Kenapa dibiarkan? Siapa tak sayang suami? Ada orang yang lebih mengutamakan apa yang dilakukan oleh isteri dan anak-anak, dibiarkan anak tidak menutup aurat. Sekarang zamannya, Ustaz, tak moden lah. Sehingga kan mereka melupakan apa yang Allah siapkan bagi orang yang bertanggungjawab atas apa yang dilakukan. So ini harganya adalah tentang iman. Anak tak pandai baca Quran, tuan-tuan. Kita yang turun ke lapangan. Kita di corporate, tuan-tuan. Quran ini adalah bukanlah satu-satunya indikator di situ, tapi kita boleh jadikan rujuk di situ. Kalaulah Quran entah ke mana, tuan-tuan, jangan sebut yang lain-lain lah. Anak-anak masih banyak yang tak tahu baca surah Al-Fatihah. Anak-anak yang sekolah rendah, sekolah menengah. Kalau sekolah rendah wajar. Kalau di universiti masih tak tahu bacaan qunut, tak tahu lagi tahiyat. Solatnya bagaimana? Ini kalau kita tidak sebut, kalau kita tidak pergi turun ke lapangan, kita tidak akan membayangkan hal ini. Tapi itulah realitinya masyarakat sekarang. Tapi anak saya, boleh Ustaz? Anak tuan-tuan. Anak orang lain? Ya, insyaAllah. Saya pun pernah sebut di sini, ada satu kes yang saya pernah dibentangkan sebelum kita turun ke ada PPD. Saya tak sebut mana-mana. Dia kata, Ustaz, ini kesalahan-kesalahan sosial yang berlaku dalam. Ada sekolah budak sekolah rendah, tuan-tuan. Saya pernah sebut di sini. Ada sekolah rendah tu, kes dia umur 7 tahun, darjah 1, tuan-tuan. Kes cabul. Budak darjah 1 kes cabul. Yang dicabul itu bukan kawannya, gurunya. Bila kita tengok phone ni, ini gawai sebut ni. Phone itu apa yang tak ada, tuan-tuan. Budak darjah 1. Apa yang tak ada. Segala-galanya saya tak gamak nak sebut. Tuan-tuan boleh bayang. Segala-gala video, gambar semua ada. Darjah 1. Stalking dengan telekung pun bertukar lagi. Masya Allah. Ni, kalau tak pandai, pilih-pilih, tuan-tuan. Awasilah sedikit. Walaupun kita tak nak anak kita ketinggalan di sudut teknologi, tapi akhlak itu harus benamkan mereka dengan akhlak, tuan-tuan. Dan yang terakhir, wa yuhibbuna an-nafsa wa yansawna Allah. Mereka itu suka, cinta kepada diri mereka, lupa akan Allah. Kenapa tak nak bangun sembahyang subuh lagi, bang? Sejuk nak ambil sembahyang. Itu memikirkan diri mereka. Kenapa tak nak sedekah? Macam mana nak sedekah? Ini harta saya yang cari, saya berpenat lelah, hujan kehujanan, kebasahan, panas kepanasan, tiba-tiba nak bagi pada orang. Memang tak. Itu memikirkan dirinya sehingga melupakan Allah, tidak meyakini rezekinya Allah. Sekarang banyak hasad-hasad di sana sini. Peniaga orang sama-sama kita ni hantar sana sini, santau sihir. Kerana tidak meyakini, hanya memikirkan tentang diri mereka. Tidak memikirkan Allah. Rezeki itu miliknya Allah. Sanggup tipu orang sana sini, memikirkan diri mereka. Lupa akan Allah, zat yang tidak pernah tidur. Yang maha mengetahui segala yang tersirat dan tersurat. Kalau hidup meyakini kita hidup bertuhan, maka bukan begitu caranya. Tapi kalau mereka lebih memikirkan diri mereka, melupakan Allah, kata Rasulullah, hum minni burahu wa ana minhum bari'un. Kalau Rasulullah mengatakan, kalau itu yang mereka lakukan, mereka cinta dunia, lupa akhirat. Mereka cinta harta, lupa pada hisabnya. Cinta rumahnya sampai lupa kuburnya. Cinta dirinya sampai lupa pada Allah. Cinta pada suami isterinya sampai lupa kepada tanggungjawab yang harus dilakukan. Lupa akan apa yang Allah siapkan dalam syurga nanti. Kalau itu yang mereka lakukan, sebenarnya mereka telah melepaskan diri mereka dari aku, kata Rasulullah. Dan Rasulullah
menghabiskan pada maqalah ilmu itu, wa ana minhum bariun, dan ketahuilah kalian, Rasulullah mengatakan, aku juga berlepas diri daripada mereka. Kalaulah Rasulullah mengatakan aku berlepas diri daripada mereka, mereka itulah hujung-hujung daripada titiknya untuk mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan disampaikan itu sedikit memberikan motivasi kepada kita tuan-tuan untuk terus memperteguhkan iman kita, terus istiqamah ke masjid surau kita, ajak-ajaklah kawan-kawan yang lain. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini akan dinilai oleh Allah sebagai amal jariah, amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf sekadar itu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.